Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kepada kita kesempatan yang baik, yang mana dengan kesempatan itu Allah Subhanahu wa taala izinkan untuk kita melaksanakan ibadah-ibadah kita, yang mana memang kita diciptakan untuk beribadah kepada Allah. Dan dengan kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan itu juga kita ambil untuk kita memohon ampun daripada Allah Subhanahu wa taala kerana perjalanan kita yang sememangnya perjalanan ini adalah perjalanan di dunia yang sementara, yang mana perjalanan yang masih panjang sebenarnya adalah kita akan melalui alam kubur, dan seterusnya kita akan dimasukkan ataupun dihimpunkan di padang mahsyar, dan kemudian ditentukan sama ada bakal ke syurga maupun ke neraka. Wa ya'udzubillah min dzalik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, dahulu saya selalu apabila ada kematian, saya selalu dipanggil untuk membacakan talqin di atas kuburan. Yalah, begitulah sebelumnya, iaitu kita diminta untuk menguruskan jenazah, untuk solat jenazah, dan kemudian pengebumian dan ditalqin atas kubur. Jadi di antara isi kandungan talqin di atas kubur, yang mana selalu disampaikan dahulu adalah perkataan bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Maksudnya apa? Bismillahi wa billah. Sana minta tolong kakak. Bismillahi wa billah, dengan nama Allah dan dengan Allah, wa minallah, dan daripada Allah, wa ilallah, dan kepada Allah, wa ala millati rasulillah. Minta tolong kakak. Wa ala millati rasulillah, dan di atas agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu agama Islam, ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadza ma wa'ada ar-rahman, inilah dia apa. Minta tolong kakak. Minta tolong kakak. Hadza ma wa'ada ar-rahman, inilah dia apa yang telah dijanjikan oleh Ar-Rahman, Allah Ar-Rahman. Hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun, dan benarlah rasul Allah itu. Jadi apa dia hadza ma wa'ada ar-rahman itu apa? Inilah dia saat kematian. Okey, tak apa. Pakai. Kemudian tuan-puan, jadi itu adalah sebahagian daripada talqin. Bismillah wa billah wa minallah wa ilallah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Inilah dia kematian
yang mana telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini talqin atas kubur. Inilah dia kematian yang telah dijanjikan oleh Allah Ar-Rahman. Wa sadaqal mursalun, dan benarlah rasul-rasul itu. Jadi bila kita dibacakan talqin ini, yang membaca tu bukannya kita nak baca kepada yang dah selamat dikebumikan tu. Bukan itu tujuan kita. Sebenarnya bila kita baca talqin tu, kita nak bagi peringatan pada orang yang masih hidup tu, yang masih ada telinga, masih ada mata, masih ada mulut, masih boleh bercakap. Kita nak bagi peringatan pada yang masih hidup. Tu sebenarnya tujuan talqin dibaca di atas kubur. Bukan kita nak bagi orang yang dah dekat dalam kubur tu. Kita nak ajar apa pun dah tak boleh dah sebenarnya. Kita nak ajar dia mengucap pun dah tak boleh. Kita nak ajar dia ma rabbuka, ma imamuka, man imamuka, man nabiyuka, itu dah tak berguna dah sebenarnya. Tapi gunanya untuk siapa? Sebenarnya gunanya untuk orang yang masih hidup. Itu sebenarnya maksud talqin. Bukannya orang talqin tu nak bagi ingat pada orang yang dah mati tu. Yang dah mati tu dah mati dah. Dia dah tak boleh nak buat apa dah. Kita dah tak boleh nak selamatkan apa dah, melainkan dengan doa lah. Kan? Doa kepada Allah, minta syafaat. Tu doa dah. Terus sekarang ni talqin tu, kita bagi peringatan kepada orang yang masih hidup, yang mendengar ketika berada di samping kubur. Tu sebenarnya maksud talqin. Jadi yang dah dalam kubur itu, soalnya nanti bila kita melangkah saja, barulah malaikat mungkar dan nakir akan datang. Yang mungkar dan nakir akan datang, dia akan menyoal. Jadi kalau kita ni rajin baca suratul muluk, rajin baca suratul muluk tiap malam, mudah-mudahanlah insya-Allah terselamat daripada azab kubur. Tu dia sebenarnya niat kita, insya-Allah. Jadi saya perhatikan ni nampaknya ada Puan Hamidah mungkin tengah driving balik daripada tempat kerja mungkin. Padahal ada satu lagi mata, saya tak tahu siapa. Mata ada nampak mata, tapi tak tahu siapa yang sedang menyaksikan live sekarang ni. Apapun, alhamdulillah, ala kulli hal, ada orang ke tak ada orang ke, kita jalan tetap terus jalan, insya-Allah. Okey. Jadi pada malam ini insya-Allah kita akan baca suratul muluk beserta dengan terjemahannya, insya-Allah. Lin-Nabil Karim wa alihi wa ashabihi al-kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Marilah kita bersama-sama membaca suratul muluk dari ayat pertama hingga ayat ke-30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha berkat serta maha tinggilah kelebihan Tuhan yang menguasai pemerintahan dunia dan akhirat, dan memanglah ia maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Dialah yang telah mentakdirkan adanya mati dan hidup kamu untuk menguji dan menzahirkan keadaan kamu. Siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya? Dan ia maha kuasa bagi membalas amal kamu, lagi maha pengampun bagi orang-orang yang bertaubat. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Dialah yang telah mengaturkan kejadian 7 petala langit yang berlapis-lapis. Engkau tidak dapat melihat pada ciptaan Allah yang maha pemurah itu sebarang keadaan yang tidak seimbang dan tidak munasabah. Jika engkau ragu-ragu, maka ulangilah pandanganmu. Dapatkah engkau melihat sebarang kecacatan? ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ إِلَيْكَ الْبَصَرُ خاسئا وهو حسير. Kemudian ulangilah pandanganmu berkali-kali, nescaya pandanganmu itu akan berbalik kepadamu dengan hampa daripada melihat sebarang kecacatan, sedang ia pula berkeadaan lemah lesu kerana habis tenaga dengan sia-sia. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. Dan demi sesungguhnya kami telah menghiasi langit yang dekat pada penglihatan penduduk bumi dengan bintang-bintang, dan kami jadikan bintang-bintang itu punca rejaman terhadap syaitan-syaitan, dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menjulang-julang. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Dan bagi orang-orang yang kufur ingkar terhadap Tuhan mereka disediakan azab neraka Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ. Apabila mereka dicampakkan ke dalamnya, mereka mendengar suara jeritanya meraung-raung sedang ia menggelegak. تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ. Hampir-hampir ia pecah berkecai-kecai kerana kuat marahnya. Tiap-tiap kali dicampakkan ke dalamnya sekumpulan besar dari orang kafir, bertanyalah penjaga-penjaga neraka itu kepada mereka, tidakkah kamu pernah didatangi seorang Rasul memberi ingatan dan amaran di dunia dahulu? قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Mereka menjawab, ada, sebenarnya telah datang kepada kami seorang Rasul pemberi ingatan dan amaran. Lalu kami dustakan serta kami katakan kepadanya, Allah tidak menurunkan sesuatu pun. Kamu, yakni wahai orang yang mendakwa menjadi Rasul, hanyalah berada dalam kesesatan yang besar. وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Dan mereka berkata, kalaulah kami dahulu mendengar dan memahami sebagai orang yang mencari kebenaran, tentulah kami tidak termasuk dalam kalangan ahli neraka. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. Akhirnya mereka mengakui akan dosa-dosa mereka sebagai orang-orang yang kufur ingkar, maka tetaplah jauhnya rahmat Allah dari ahli neraka. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sesungguhnya orang-orang yang takut melanggar hukum Tuhannya semasa mereka tidak dilihat orang dan semasa mereka tidak melihat azab Tuhan, mereka beroleh keampunan dan pahala yang besar. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Dan tuturkanlah perkataan kamu dengan perlahan atau dengan nyaring, sama sahaja keadaannya kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan segala isi hati yang terkandung di dalam dada. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Tidakkah Allah yang menciptakan sekalian makhluk itu mengetahui segala-galanya, sedang ia maha halus urusan pentadbirannya, lagi maha mendalam pengetahuannya. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu mir rizqihi wa ilaihin nusyur. Dialah yang menjadikan bumi bagi kamu mudah digunakan, maka berjalanlah di merata-rata ceruk rantaunya serta makanlah dari rezeki yang dikurniakan Allah. Dan ingatlah kepada Allah jualah tempat kembali kamu sesudah dibangkitkan hidup semula, maka hargailah nikmatnya dan takutilah kemurkaannya. أَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ أَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. Patutkah kamu merasa aman, tidak takut kepada Tuhan yang pusat pemerintahannya di langit itu menunggang balikkan bumi menimbus kamu, lalu bergegarlah bumi itu dengan serta-merta melenyapkan kamu di bawahnya. أَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ. Atau patutkah kamu merasa aman, tidak takut kepada Allah yang pusat pemerintahannya di langit itu menghantarkan kepada kamu
angin ribut yang menghujani kamu dengan batu, maka dengan itu kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesan amaranku. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Dan demi sesungguhnya orang-orang kafir yang terdahulu daripada mereka telah mendustakan rasul-rasulnya, lalu mereka dibinasakan. Dengan yang demikian perhatikanlah bagaimana buruknya kesan kemurkaanku. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidun ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Patutkah mereka menutup mata dan tidak memerhatikan kekuasaan Allah pada burung-burung yang terbang di atas mereka? Siapakah yang menjaganya ketika burung-burung itu mengembang dan menutupkan sayapnya? Tidak ada yang menahannya daripada jatuh melainkan kekuasaan Allah yang Maha Pemurah. Sesungguhnya Ia Maha melihat serta mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ. Bahkan siapa dia yang menjadi tentera bagi kamu yang akan menolong kamu selain dari Allah yang Maha Pemurah? Sebenarnya orang-orang yang kafir tidak lain hanyalah berada dalam keadaan terpedaya. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَلْ لَجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ. Atau siapa dia yang dapat memberi rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezekinya? Tidak ada sesiapa pun, bahkan mereka yang musyrik itu kekal terus dalam keadaan sombong angkuh serta melarikan diri dari kebenaran. أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَىٰ أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Maka adakah orang yang berjalan melalui jalan yang tidak betul yang menyebabkan dia selalu jatuh tersungkur di atas mukanya boleh mendapat hidayah? Atau orang yang berjalan tegak betul melalui jalan yang lurus rata? Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Saya ulang balik. 1, 2, 3. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Qalilan ma tashkurun.
Katakanlah wahai Muhammad, Allah yang menciptakan kamu dari tiada kepada ada dan mengadakan bagi kamu pendengaran dan penglihatan serta hati untuk kamu bersyukur, tetapi amatlah sedikit kamu bersyukur. Qul huwallazi zara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Katakanlah lagi, dialah yang mengembangkan kamu di bumi dan kepadanya lah kamu akan dihimpunkan. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Dan mereka yang ingkar itu berkata, bilakah datangnya hari kiamat yang dijanjikan itu jika betul kamu orang-orang yang benar? Qul innamal ilmu 'indallahi wa innama ana nadhirum mubin. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya ilmu pengetahuan tentang masa kedatangannya hanya ada pada sisi Allah, dan sesungguhnya aku hanyalah seorang rasul pemberi ingatan dan amaran yang terang nyata. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَقِيلَ هَذَا الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تَدَّعُونَ. Kemudian apabila datangnya kiamat dan mereka melihat azab yang dijanjikan itu secara dekat, muramlah muka orang-orang yang kafir itu, serta dikatakan kepada mereka, inilah dia yang dahulu kamu kerap kali minta disegerakan kedatangannya. Qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirina min azabin alim. Tanyalah wahai Muhammad kepada mereka, bagaimana fikiran kamu jika Allah binasakan daku dan orang-orang yang bersama-sama denganku sebagaimana yang kamu harap-harapkan, atau ia memberi rahmat kepada kami sehingga kami dapat mengalahkan kamu, maka siapakah yang dapat melindungi orang-orang yang kafir dari azab siksa yang tidak terperi sakitnya? Qul huwa ar-Rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Tegaskan wahai Muhammad kepada mereka, Allah dialah yang Maha Pemurah, yang kami beriman kepadanya dan yang kepadanya kami berserah diri. Oleh itu kamu akan mengetahui kelak siapakah yang berada di dalam kesesatan yang nyata. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Katakanlah lagi, bagaimana fikiran kamu sekiranya air kamu hilang lenyap di telan bumi, maka siapakah selain Allah yang dapat mendatangkan kepada kamu air yang sentiasa terpancar mengalir? Sadaqallahul azim. Benarlah kata-kata Allah yang Maha Agung. Jadi merujuk kepada soalan terakhir ayat 30 suratul Mulk, Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Maksudnya apa? Bagaimana fikiran kamu sekiranya air kamu hilang lenyap di telan bumi, maka siapakah selain Allah yang dapat mendatangkan kepada kamu air yang sentiasa terpancar mengalir? Ini Allah tanya kepada kita. Allah tanya kepada kita dalam banyak ayat. Ini antaranya salah satunya adalah ayat ini dalam surah apa tadi? Surah Al-Mulk.
Jadi ini ada jawapan dia tuan-puan. Ini jawapan dia. Ada jawapan dia. Apa jawapan dia? Jawapan dia adalah Allah. Jadi jawapan dia adalah Allah. Siapa yang dapat mendatangkan air, dapat mendatangkan mudarat atau pemanfaat, hanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya nak minta ampun, minta maaf sebab malam ni saya memang betul-betul rasa macam rasa macam penat sangat kot. Katanya wallah alam. Jadi saya nak minta ampun, minta maaf. Saya nak mundur diri dahulu. Cakap pun dah tak berapa nak tegak tadi. Okey. Jadi sampai kita jumpa lagi pada malam besok insya-Allah. Terima kasih kepada semua yang sudi menonton, Puan Hamidah dan lain-lain. Terima kasih banyak. Saya tangguhkan dahulu dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim wa li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.